بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين على امور الدنيا والدين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيب الكريم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim yassir li sadri wa yassir li amri wahlul wa uqdatan min lisani yafqahu qawli bismillah hi ma sha Allah la yasuful khair ila Allah ma sha Allah tidak diserfusua, ilallah, masha'allah. Macamana min yamatan, fminallahhi, masha'allah. Tidak ada kuasa, tidak ada kuasa, kecuali Allah Alaihi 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 أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والدذام ومن سيء الأسقام Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal judam wa min sayyil asqam Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal judam wa min sayyil asqam Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbihi barakatu wassalam alhamdulillah alamin alhamdulillah puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu taala dengan limpah kurnia taufik di sisi Allah kita dapat bersama-sama pada malam ni Kali kedua saya ceramah kat sini kot. Kali ketiga. Ceramah dalam ni dua. Ceramah dari luar sana satu. Alhamdulillah. Saya so, lihatlah saya Dan banyak improvement yang paling penting sekali. Kalau mai ceramah kat sini makan sedap yang tu. Yang duit ingat ni yang tu. Ha, tu Amisya dia rajin mai. Makan sedap dia lepas kuliah. Alhamdulillah. Saya makan dah. Makan siap dah. Tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Hari ni kita dapat berita Berita pasal PKP sebelum masuk ni lah Berita pakai pasal PKP Ada enam negeri jadi PKP Ada berapa negeri lagi PKPB Dua negeri PKPP kan Sarawak dengan Perlis ya PKPP Yang lain PKPB Dan enam negeri PKP Balik macam hari tu yang bergerak hanya 10km je tu kita bila kita dengar apa-apa berita yang macam ni, yang kita rasa macam tak kena, mungkin tak sesuai dengan hati kita, nombor satu sekali kita kata apa? Alhamdulillah ala kulli hal. Kita kata apa? Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas semua keadaan. Tuan-tuan, tuan-tuan nak kata apa? Tuan-tuan nak kata apa? Kita nak komplain. Kita rasa kita tak puas hati. Tadi dalam waktu-waktu... Perdana Menteri tengah dia buat ucapan ni Saya saja duduk tengok komen-komen kat bawah tu Tak kurang orang-orang yang memaki hamun waktu tu Ini bukan Islam Islam tak ajak macam tu tuan-tuan Islam tak ajak kita macam tu Apa yang berlaku dalam hidup kita ni tuan-tuan Allah telah susun macam, macam tu lah keadaan Cuma Waktu bila jadi macam benda-benda macam, benda -benda macam ni Kita Korangkan daripada kita tunjuk kat orang Lebih bila tunjuk kat kita Mungkin apa yang duk jadi kat kita ni tu bukan bukan pasal orang. Tapi mungkin pasal kita. Masalah ni Allah Subhanahu Boleh tak Allah nak sekat tempat kita ni? Nah, orang kata oh, COVID-19 ni seluruh dunia Takkan pasal kita kot. Salah silap-silap pasal abang hari tu yang pergi pakai kain telekor kat Kaabah tu. kan tak pasal. Tak usah salah sembah. Kan? Daripada kita duk tunjuk kat orang, mungkin cerita betul-betul Allah marah tu marah kat kita. Ya, kalau dia jadi seluruh dunia pun boleh tak bagi Allah nak sekat benda tu tak masuk mai tempat kita? Boleh saja. Saya tak sempat Dan mungkin kita ni yang jenis main masjid, yang jenis buka tayak atas kepala, yang jenis ulang masjid, tapi duk masih buat maksiat lagi. Mungkin tu yang Allah marah sangat. Dalam ramai-ramai bukan pasal orang, mungkin pasal kita yang Allah marah sangat. Dan benda tu duk meribak pasal. Saya tak sempat amat. Dan kita, selagi kita duk tengok orang selagi tu, kita tak muhasabah dari kita. Selagi kita duduk tengok orang salah Orang tu punya pasai, orang ni punya pasai Orang tu punya punca, orang ni punya punca Selagi itu kita tak menilai Kelemahan dan kesilapan diri kita Kalaulah setiap orang muhasabah diri dalam waktu ni Semua orang Islam muhasabah diri Nah, Kalau setiap orang Islam Apa yang jadi ni waktu ni Dia muhasabah diri dia Setiap orang Maka kita boleh bayang Setiap orang akan bertaubat dan beristighfar daripada dosa dia Dan Allah sebut Salih Allah Sayyidina Muhammad dalam surah Nuh ayat 10 boh sedap pula tangan ni <laughs> ha tu mana nak tahu boh sedap apa sat lepas mayat dia pun tak <laughs> ha salih ala si Muhammad kan Allah musta'in Muhammad Allah cerita tentang apa tentang istighfar Allah musta'in ala sayyidina Muhammad Allah musta'in ala Allah kata apa Allah musta'in ala si surah Nuh ayat 10 Mari kita tengok apa yang Allah kata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah sebut, maka aku berkata kepada mereka Mohonlah keampunan di sisi Tuhan kamu beristighfarlah kepada Tuhan kamu maka sungguh salli ala sayyid Muhammad dia maha pengampun salli ala sayyid Muhammad dia maha pengampun dan Allah sebut Allah salli ala sayyid Muhammad nescaya dia akan menurunkan hujan yang lebat daripada langit kepada kamu dia akan memperbanyakkan harta dan anak-anak kamu dan mengadakan kebun-kebun untuk kamu dan mengadakan sungai-sungai untuk kamu Tuan-tuan, waktu orang pergi jumpa Imam Hasan Al-Basri, mengadu dekat Imam Hasan Al-Basri. Seorang mai dia kata, "Wahai Imam Hasan Al-Basri, saya ni kahwin tak dapat anak. Apa yang saya boleh buat?" Imam Hasan Al-Basri kata apa? Istighfar. Seorang lagi mai dia kata apa? Tempat kami ni kemarau, hujan tak turun. Apa kami boleh buat?" Kata Imam Hasan Al-Basri, "Istighfar," kata dia. Sallallahu alaihi wasallam. Mai pula Allahumma salli alaihi wasallam uh, seorang lagi ni kami ni ada kebun tapi tak apa subur apa kami buat istighfar lalu kata salah seorang daripada depa kata wahai imam hasan al basri orang ni mai pun suruh istighfar orang ni mai suruh istighfar orang ni mai istighfar, istighfar. padahal masalahnya berbeza-beza dia kata bukan aku kata Allah kata Allah kata layak ni salih alaihi Muhammad nah siapa istighfar hujan turun Siapa istighfar Allah bagi zuriat keturunan Allah bagi harta benda yang melimpah ruah. Siapa istighfar, Allah bagi tanah kebun, sungai-sungai. Tentang mana kaitan istighfar dengan turun hujan? Tentang mana istighfar hilang kemarau? Tentang mana istighfar? Bila kita bertaubat atas dosa-dosa kita, Allah bagi ganjaran kat kita. Yang doa halang, kata Nabi SAW, perkara yang menghalang rezeki seorang lelaki-lelaki ialah disebabkan oleh dosa-dosa dia. Sebab tu bila Seorang so, tanya Rasulullah, ayu doa afdal. Doa apa yang paling afdal sekali? Apa kata Nabi SAW? Al-afu wal-afiyah fi dunya wal-akhirah. Doa yang paling afdal sekali kamu nak minta apa, nak minta jauh pada wabak kah, nak minta selamat kah, nak minta apa, nak minta apa kah. Nombor satu sekali, minta ampun kepada Allah. Yang tu nombor satu sekali. Yang doa yang paling afdal sekali minta ampun. Sampai Kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad seorang ulama dia kata, kalaulah kamu tak punya masa untuk berdoa dengan doa yang banyak sedangkan kamu punya keinginan yang banyak untuk kamu pohon di sisi Allah. Tapi masa kamu sedikit sahaja, maka memadai kamu penuhkan doa kamu itu dengan beristighfar. Sebab dengan istighfarlah ia akan mengurniakan apa ni semua-semua yang kamu kehendaki. Tentang Allah Musa Allah SWT. Al-Hafidh Ibn Kathir ketika komen ayat dia kata apa? Jika kamu bertaubat kepada Allah. Memohon ampun kepadanya dan mentaatinya. saya Allah akan memperbanyakkan rezeki kamu. Menurunkan air hujan yang penuh keberkatan daripada langit. Memberikan keberkatan daripada tanah kamu. Menumbuhkan tanam-tanaman. Memperbanyakkan air susu ternak kamu menguatkan kamu dengan harta dan anak-anak maksudnya Allah akan memberikan kamu kekayaan dan anak-anak menumbuhkan berbagai-bagai buah-buahan bagi kamu dengan air sungai yang mengalir di sela selanya ini menunjukkan bahawa banyaknya faedah beristighfar tuan-tuan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ini tuan-tuan ulama ada ulama kata apa mungkin mungkin apa yang jadi sekarang ni sebab kita dah jarang beristighfar Ramadan. Mungkin apa yang jadi sekarang ni kerana kita jarang istighfar. Mula sekarang ini kita perbanyakkan lagi istighfar. Mungkin apa yang kita alami ketika ini adalah teguran daripada Allah. Kerana banyak lalainya, banyak dosanya tapi jarang minta ampun kepadanya. Betul tak? Saya ulang balik perkataan ulama ni. Mungkin kita jarang beristighfar. Mulai sekarang ini... Perbanyakkan lagi istighfar. Mungkin apa yang kita lalui ketika ini... Adalah teguran daripada Allah. Kerana kita banyak lalainya. Banyak dosanya. Tapi jarang mohon ampun kepadanya. Salih ala si Muhammad. Jadi tuan-tuan... Itulah. Salih so, ala si Muhammad tuan-tuan. Kita... Allahumma salih ala Muhammad. Apa yang kita kena daripada kita duduk Duduk tunding jari sana tunding tunding jari sini ha? muhasabah dirilah muhasabah diri tuan salah satu kekuatan kita ni ialah istighfar kata ibnu abbas radhiyallahu anhuma dia kata allahumma salli al Muhammad allahumma salli al Muhammad dulu ni umat ni ada dua jaminan keamanan dulu Umat ni ada dua jaminan ke keamanan Iaitu Rasulullah dan istighfar Jaminan ke keamanan yang pertama dah Tak ada lagi dah itu Rasulullah SAW dah wafat Tinggal satu lagi jaminan keamanan kita Iaitu istighfar Saya nak minta tuan-tuan Maaf tuan saya sakit pakai yang ni nak ni <Gluluhan> Berbekah dah tepi saya ni tuan kalau ada mikrofon lain tu saya sangat menghargainya. Sakit. Dia dah hilang span ni ni ha tu. Kan cucuk sakit. Duduk, daripada awal kuliah dia sedut pegang sakit. Okey, tak apa. Saya buah tak kepiah ni. Okay. Ada span tak lebih tu ada tak apa, apa. Ada tu tahan kira sikit lah. Sakit. Ya, <tuh> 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 ni okey sikit. Okey. Okey. Okey, insya-Allah. tak ada kepiah <laughs> tak. Okey. Okey, dan Salih Alasi Muhammad. Jadi saya nak minta sepanjang ni yang yang tuan-tuan yang duduk kat depan saya ni, tuan-tuan yang menyaksikan secara langsung ni, saya nak minta satu benda mula hari ni kita perbanyak istighfar. Dengan apa yang jadi ni, kita cuba istighfar. Sari satu kali Paling kurang sehari satu kali Nah, ha? Ni janji-janji Nabi SAW Kelebihan-kelebihan istighfar Janji Allah dalam Quran tentang kelebihan istighfar Meh okay, Selagi kita duduk dalam COVID-19 ni Selagi itu setiap hari Tolong istighfar satu kali It's Paling kurang satu kali Kebaikannya bukan sekadar untuk kita Mudah-mudahan Allah limpah barakah Pada seluruh alam ni disebabkan istighfar-istighfar kita insyaAllah Baik, tuan-tuan sekalian -tuan, pasal khidmat. Itu bukan tajuk kita. Kita nak bincang. Itu mukadimah. Ha. Uh, tajuk kita, tuan-tuan, ni saya menggunakan buku saya ni. Buku Fatur Rahman nama dia. Doa dalam Quran yang saya susun. Dia dalam Quran ni ada lebih kurang 60 doa. Lebih kurang ada 60 doa. Salih Allah Sini Muhammad. Dan tuan-tuan, ada dua uh, jilid saya buat. Yang ni 30 doa. Dan lagi satu ada 30 doa lagi insyaallah yang sedang saya susun dan saya target insyaallah bulan uh, dalam bulan 1 uh, ni eh, sorry dalam tahun 2021 ni saya kita akan keluarkan buku tu insyaallah. Baik. Saya memandangkan kita tak guna kitab dekat sinilah jadi saya petik salah satu daripada doa yang ada dalam Quran. Doa ni tuan-tuan, doa dia panggil doa yang dipanjatkan oleh Ashabul Araf. Ashabul Araf. Siapakah Ashabul Araf ini? Dia panggil penduduk-penduduk Al-Araf. Baik. Doa ni tercatat dalam surah Al-A'raf ayat 47. Doa dia berbunyi, Rabbana la taj'alna ma'al qawmiz zalimin. Rabbana la taj'alna ma'al qawmiz zalimin. Ya Tuhan kami, Janganlah engkau tempatkan kami bersama-sama dengan orang yang zalim. Siapa yang panjat doa ni? Adakah doa ni betul-betul akan disebutkan? Ya. Siapa akan panjatkan doa ni? Nama dia Ashabul Araf. Dah sebut dah doa ni? Belum lagi. Allah dah ikhlas dah, dah cerita dah tentang doa ni akan disebutkan nanti. Siapa yang cerita? Allah cerita. Allah cerita kat mana dalam Quran. Bila sebut benda dalam Quran wajib percaya. Wajib percaya. Betul ke siapa nak sebut ni? Ramai-ramai siapa? Adalah salah seorang daripada depa yang akan baca doa ni. Ya Allah, ya Tuhan kami, Robbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin. Jangan engkau tempatkan kami bersama-sama dengan orang yang zalim. Kisah dan tafsiran. Tonton yang ada buku saya ni buka muka surat 113 doa dalam quran kisah dan tafsiran sallallahu alaihi wasallam allahumma salli alaihi wasallam doa ini dipanjatkan oleh orang-orang yang kedudukan pahalanya dan dosanya seimbang allahumma salli alaihi wasallam dosa dengan pahala sama banyak ha boleh jadi tak kita pi depan allah dosa dengan pahala sama banyak tuan-tuan tak apa. Cuba kita muhasabah balik tengok. Salih Allah Syed Muhammad. Cuba kita pejam mata tengok. Daripada kita balik hari tu. Sampai lah ni umur berapa? Start balik hari tu. Amalan kebaikan banyak mana yang kita duk buat. Start bila yang betul-betul kita duk main masjid. Kita duk tambah ibadat kita ni. Start bila? Umur 40 tahun baru belajar main masjid. Ada daripada kita awal sikit umur 30 tahun. Tapi daripada kita balik umur 11 tahun dulu sampai umur kita 30 tahun, apa kita duk buat? Kita tak semayang tuan-tuan. Benda paling besar kita tinggai nama semayang. Kita tak buat berapa tahun kita tak semayang. Kita semayang kadang-kadang kita semayang. Banyak waktu kita tak semayang. Sudah, Rasulullah Muhammad. Kemudian tuan-tuan, dalam keadaan tu subhanallah, Puasa-puasa kita macam mana? Tak payah cerita benda sunat. Yang wajib pun kita tinggal dulu ni. Dosa maksiat pula macam mana? Tuan-tuan. Dahlah benda wajib kita tak buat. Dosa maksiat pula kita buat kuat, kan? Dahlah masalah Allah S.W.T. Tuan-tuan. Mai ke, Tuan -tuan, ke muncak umur 18. Umur 19. Dah cerdik reti sikit. Dah mula ada markah. Dah mula ada aci, ada awet. Tuan-tuan, naik motor sama-sama pi sana, pi sini. Apa kita buat waktu tu? Allah saja yang tahu. Kita yang tahu apa kita buat. Tuan-tuan, Allah SWT Muhammad. Sampai umur berapa? Tuan-tuan boleh bayang daripada umur sebelah sampai umur kita 30 tahun kita tenggelam dalam maksiat. Kalau ada gerah macam ni, kalau ada gerah macam ni, yang baik tu gaya nak naik sikit turun bawah maksiat. Gaya nak naik sikit baik tu turun bawah maksiat. Gaya nak naik sikit turun. Ada dekat kita buat dosa besar turun menjunam jung macam tu. Tuan, mai umur 30 baru belajar belajar mai masjid. Waktu kita mai masjid kita baru belajar belajar nak buat amalan sunat, nak jaga yang fardu, nak buat amalan sunat. Tu pun tergelincak tak habis-habis. Tuan, -habis. Salih Muhammad nak tampung lagu mana dulu? Oh, sebelah, dua belah, tiga belah, empat belah, lima belah, enam belah, tujuh belah, lapan belah, sembilan belah, dua puluh. Dua puluh satu, dua puluh dua, dua puluh tiga, dua puluh empat. Tuan-tuan, dua puluh tahun tenggelam dalam maksiat. Ni baru duduk belajar nak buat baik ni, baru empat tahun, baru lima tahun. Macam mana nak tampung tu? Macam mana nak tampung tu? Tuan-tuan, walaupun subhanallah. Allah bagi kebaikan dekat umat Nabi Muhammad SAW apa? Buat satu baik Allah kira 10 kali ganda. Tentu tu kelebihan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tidaklah diutuskan kamu wahai Muhammad melainkan sebagai rahmat bagi sekalian alam. Dan di antara rahmat yang Allah bagi dekat Nabi SAW rahmat kepada umat dia apa? Kebaikan yang dibuat Allah ganda sampai 10 kali ganda. Bahkan lebih daripada tu. Dosa dan maksiat Allah kira satu je. Buat jahat Allah kira satu. Buat baik Allah kira sepuluh. Allah kira bahkan ada sampai tujuh ratus kali ganda pahala sedekah. Dan Allah SWT Yang ni yang kot boleh tampung balik. Tapi subhanallah. Tuan-tuan. Nak bagi jadi amalan, jadi pahala. Kena ikhlas. Amalan. pi bawa amalan saja. Tapi ada riak ada ujub, ada takabur, ada takabur, ada sum'ah. Mayang ada, pahala tak ada pula dah. Betul Allah nak bagi 10 kali ganda. Betul Allah nak bagi sampai 100, 700 kali ganda. Tapi ada ada orang pipi depan Allah, ada puasa tapi tak ada pahala. Ada. Ada tak pipi bagi sedekah habis seluruh harta Ada sedekah bisa belilah Tapi Allah kata apa? Malaikat seret wajahnya lempak dalam neraka. Ada. Tidak ada salib azimat. Pasal apa? Riak. Itu yang kita takut kan? Berasa macam ada. Tapi tengok-tengok tak ada. Tuan-tuan. Allah masalib azimat. Boleh jadi, PP depan Allah, duduk berasa macam confident lah. InsyaAllah kot, insyaAllah Tengok-tengok, sama banyak. Sikit pun tak lari. Pedo ni, pedo, pedo lah, pedo lah, buatlah ibadat, pedo lah, pedo lah. Tuan-tuan bayangkan. Daripada subuh tadi, sampai maghrib. Subuh tadi, sampai maghrib. Berapa semayang tuan-tuan dah buat? Subuh, zuhur, asar, maghrib. Daripada empat semayang yang kita buat ni, setakat hari ni, tuan-tuan rasa dalam part ni yang mana betul-betul Allah terima. Tuan cuma muhasabah. Ya? Semayam subuh tadi. Tuan-tuan confident sangat tak main subuh tadi Allah terima. Allahu akbar dengan lalainya dengan tak khusyuknya. Dengan apa kita baca pun tunggal langgang tuan-tuan. Solat Allah Subhanahu Muhammad. Tuan-tuan Zuhur tadi macam mana? Perfect dah eh, semayang ni. Masa macam perfect 100% Allah terima. Gaya macam Allah terima. Lepas-lepas semayang senyum, relax je. Ya? Nabi SAW suruh istighfar ke lepas semayang? Pasal apa suruh, suruh, pasal apa suruh istighfar lepas semayang? Pasal tahu semayang kita ni tak elok. Cacat. Istighfar pun sambil tengok handphone je. Ya? Astaghfirullahaladzim. Alladzila ilah. Itu okey kak? Ada orang-orang yang nak motor berumur belah dan, perbuatan tu menunjukkan yang dia highly confident amal dia Allah terima. Apa Ibnu Qayyim kata? Tanda Allah masukkan bahagia dalam hati seorang ni. Ialah makin bertambah amalnya, makin bertambah takut dan berhati-hati. Lagi banyak amal, lagi takut Allah tak terima amal. Lagi banyak amal, lagi takut Allah tak terima amal. Disebabkan takut tu dia berhati-hati. Aku semayang tadi ni macam mana? Bacaan aku ni macam mana? Khosyuk aku ni macam mana? Persediaan aku nak semayang ni macam mana? Allah terima tak Allah terima? Ada riak tak? Ada ujub tak? Ada sum'ah tak? Aku ni ada takabur tak? Oh tuan-tuan, salih asyamat. Tapi kita tak tahu. Dur azak ni macam mana? Ada sedekah ni? Bagi sedekah. Sedekah kita tu macam mana? berkira-kira tak dengan sedekah. Bapa aku bagi tadi tak? Nak cerita ke orang nak sedekah kita. Tuan-tuan sendiri -tuan, -tuan lah. Daripada rate, kalau tuan-tuan boleh rate 10 maksimum 10 maksimum mark tu, markah penuh tu. Agak-agak amalan tuan-tuan buat daripada subuh tadi sampai maghrib ni, tuan-tuan nak bagi berapa mark kat diri kita ni? 10 per 10? 5 per 10? 3 per 10? Tak kosong apa sepuluh apa Tak tahu kan Ini yang kita takut ni Salih Al-Hashim Pipi depan Allah Asal macam ada amal tapi tak ada Kosong, penat saja Macam debu yang ditiup angin Allah Tuhan Salih Al-Hashim Ini yang kita risau Tuan-tuan Kalau dapat Ashabul Araf Pahala banyak Dosa pun banyak. Sama banyak. Tak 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 tinggi, tak rendah. Dosa 10, pahala 10. Ngam-ngam cukup-cukup ya. Tuan-tuan. Lalu depan ni diletakkan dekat mana? Depan ni ditempatkan di tembok tinggi yang memisahkan di antara syurga dengan neraka. Syurga belah ni, neraka belah ni, tembok yang dipemisah antara dua tu, tembok tu nama Al-A'raf. Ini mengaji malam ni. Kita pun ada negara yang tak pernah dengar pun. Surah Al-A'raf tau. Hari malam ni tau. Ulama-ulama mufasirin menyebutkan bahawa Al-A'raf itu ialah satu tembok yang duduk di antara syurga dengan neraka. Luas mana tembok tu tak tahu. Tapi ramai orang boleh duduk di atas tu. Orang yang duduk atas tu dia panggil penduduk Al-A'raf. Ashabul A'raf. Berapa lama nak pergi transit kat situ? Tak tahu. Mungkin lebih lama daripada hidup dia di dunia. Allahumma so, salli alaihi wasallam. Jadi tembok ini di tempat mereka akan ditempatkan di tembok tinggi memisahkan di antara syurga dan neraka yang dikenal sebagai Al-Araf. Menurut hadis Nabi SAW, orang yang tempatnya atas tembok tersebut adalah segolongan orang-orang yang beriman. Dia orang beriman lah. Orang kafir tak duduk situ. Pasal orang kafir tak ada pahala pula masuk neraka. Ha, selain di atas. Orang ni orang beriman. Maksud dia masih buat kebaikan, tapi kebaikan dia tak cukup untuk memasukkan dia dalam syurga. Ha, dan kemaksiatan pula tak lebih yang menyebabkan dia masuk dalam neraka. Lalu yang yang amal baik dan amal jahatnya sama banyak, mereka diasingkan di situ dan akhirnya dengan rahmat Allah mereka akan dimasukkan dalam syurga. Jadi golongan inilah yang akhir sekali masuk syurga. Selepas selesai semua baru settle depan ni. Transit dulu kat situ. Oi, oh, lamalah tuan-tuan. Berapa ramai orang anu nak kira tu? Berapa ramai manusia? Ni geng ni yang terakhir sekali, last sekali masuk syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah sebut Wa bainahuma hijabun wa 'ala al rijalun ya'rifuna kulla bi simahum wa nadau ashabal jannah. An salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatmaun wa itha surifat absaruhum tilqa ashabin nar wa qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumidh zalimin dan di antara keduanya ini syurga neraka itu ada batas pendinding ini Allah sebut dalam Quran surah al-a'raf sallallahu alaihi wasallam ayat 47 ayat 46 dan di antara keduanya di syurga neraka itu ada batas pendinding dan di atas al-a'raf itu ada sebilangan orang yang mengenal tiap-tiap seorang yang ni daripada ahli syurga dan neraka dengan tanda masing-masing. Depa tengok di syurga depa kenal orang-orang di syurga. Depa tengok dalam neraka depa kenal ahli-ahli neraka. Lalu Allah salli ala sayyidina Muhammad dan mereka menyeru kepada penduduk syurga, "Salamun alaikum." Salam sejahtera kepada kamu semua wahai ahli syurga. Sedang mereka sendiri belum memasukinya, sedangkan mereka sangat ingin segera masukinya. Dud tengok orang dalam syurga dapat nikmat seronoklah. Tengilah nak masuk tapi tak boleh masuk. Buat apa? Assalamualaikum ucapan. Salam sejahtera ke atas kamu wahai penduduk syurga. Dan apabila pandangan mereka dialihkan ke arah penghuni neraka, depa kata apa? Tengok belah neraka pula dia berkata Rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin. Wahai Tuhan kami janganlah engkau golongkan kami bersama dengan orang-orang yang zalim itu. Selepas Allah menyebutkan dialog di antara ahli syurga dengan ahli neraka pada awal ayat sebelumnya itu al ara ayat 44. Lalu Allah mengingatkan bahawa di antara syurga dengan neraka ada tembok. Yang tinggi yang menghalang penduduk neraka masuk dalam syurga. Tembok ni tinggi, tembok ni fungsi dia tak mau ahli neraka lompat masuk dalam syurga. Menurut Ibnu Jarir dan dimaksudkan dengan hijabun dalam ayat ini ialah tembok tinggi yang disebutkan oleh Allah dalam firman-Nya. Faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fir rahmah wa zahiruhu min qabli al-'adzab. Lalu diadakan di antara tembok Lalu diantara, diadakan di antara mereka tembok yang mempunyai pintu Di sebelah dalamnya ada rahmat Dan di sebelah luarnya ada seksa Yang ini neraka surah Al-Hadid ayat 13 Salih Allah Zainal Muhammad Jadi hey, tuan-tuan ini cerita tentang Nanti kita akan cerita orang Ashabul Arawi dapat dapat cahaya tempat gelap gelap tapi Allah akan bagi cahaya masing-masing mengikut kepada amal dia waktu hidup di dunia dulu ni. Ah salih Inilah al-Araf yang disebutkan oleh Allah dalam firman-Nya wa a'rafi rijalun di atas Araf itu ada sebilangan lelaki. As-Sa'di mengatakan dinamakan A'raf al dinamakan al-A'raf kerana penduduk di situ mengenali semua orang. Meh cerita. Penduduk Al-Araf ni kenai, kenai ahli syurga, kenai ahli neraka, apa kenai. Sebab tu dinamakan sebagai Al-Araf. Ungkapan ulama tafsir berbeza-beza berkaitan dengan penduduk Al-Araf ini. Siapakah mereka ini sebenarnya? Tapi semua pendapat saling berdekatan. Pengertiannya yang berasal kepada satu pendapat. Mereka adalah kaum-kaum yang amal kebaikan dan keburukannya sama. Walaupun ulama-ulama duk beza pendapat siapa sebenarnya duduk atas duduk atas tembok arah ni tapi kesimpulan yang dia boleh buat hampir sama saja maksud dia iaitu orang yang pahala dengan dosa dia sama banyak hadis-hadis berkaitan dengan penghuni al-a'raf sallallahu alaihi wasallam Tuan-tuan, Nabi SAW pernah cerita tentang orang yang masuk syurga paling last kali. Orang yang masuk syurga paling last, last kali. Salih Allah, al Sayyidina Muhammad. Dia ini tuan-tuan, orang yang masuk syurga, masa oh, saya kisik, saya kisik, saya saya akan cerita. Dia ada tanda. Dia panggil jahannamiyin. Bekas ahli neraka jahannam. Ada tanda kat dia. Tu orang boleh kenal kata, oh ni bekas ahli neraka jahannam bagi neraka. Bila dia dah habis semua azab-azab dia dekat dekat dalam neraka tu. Maka dia nak dia nak masuk ke syurgalah. Video dia orang paling lah ini. last kali. Last sekali tak ada orang dah. Dia paling lah paling last kali. Hangit rentung. Rentung. Tuan-tuan. Tuan-tuan baca dalam kitab. an nihayah fil fitan wal malahim. Ibn Kathir cerita. Waktu kita melintah titian sirot. Nak melintah titian sirot. Titian sirot ni duduk atas neraka. Dia punya bahang neraka ni Waktu kita melintah tu Kena bahang Rentung Rentung Sampai sampai sana Rentung hangit Udah, Nak cerita Allah sebut dalam Quran Kita akan melalui neraka tu Semua orang akan melalui neraka tu Tapi Dia ikut amal masing-masing Ada orang dia punya lintas neraka tu tuan-tuan. Dia sampai sampai sebelah sana, dia tanya oh, malaikat, malaikat, mana jambatan yang dia pada cerita tu? Dia kata tadi hang dah lalu dah. Dia punya laju dia lalu sampai dia tak perasan kata dia lalu kat tanah neraka tu. Tu ada orang yang dia melintas tu, tu sepantas kilat. Lintas tu saja pun dah rentung lah. tuan-tuan boleh bayang kalau duduk dalam neraka tu lagu mana. Lalu bila dia keluar-keluar dalam keadaan rentung dia, dia malu, dia malu. Malu. Ya Allah macam mana ni, keadaan aku ni macam mana ni, keadaan ni malu. Dia dimandikan di satu sungai nama Nahrul Hayah. Dimandikan dekat sungai tu, maka tubuh dia jadi elok balik. Cuma ada tanda dekat dia. Tanda jahannam ini, dia bekas Lalu subhanallah, dia kata dekat Allah, Ya Allah, nampak satu pohon yang besar, pohon yang cantik. Dia kata, Ya Allah boleh tak? Aku nak pergi duduk berteduh saat kat bawah pokok ni. Hangat lama dah duduk dalam neraka tu. Hangat lama dah. Ni nak pergi duduk tempat teduh ni boleh tak? di pokok cantik sekali. Nak pergi duduk tu boleh tak? Allah kata, boleh ha? Tapi biasalah. Nanti mesti nak lebih pada tu. Da'ah ya Allah, da'ah nak takat tu je. Ha, panggil kita lah kan. Ha, takat tu, tak mau lebih dah. Nak takat tu je. Lalu, tak apa Allah bagi dia pergi. Dia baru sampai. Sampai-sampai kat situ tuan-tuan Nampak pula pintu syurga Sampai tengok nampak pintu syurga Dia kata ya Allah Boleh tak nak pergi tepi pintu tu je ha, Dia kata apa lah tadi Allah kata ha, dia kata dah Dia kata Mem memang takat tu Tapi nak lagi memang takat tu Dia kata lah tadi tak apa ya Allah nak, nak pergi tepi pintu syurga Nak pergi duduk kat tepi tu je Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan. Apa Allah kata tapi? Tapi satgi mesti nak lebih lagi. Da'ah ya Allah, da'ah nak dekat tu je. Dia pun pergi tuan-tuan. Sampai-sampai kat tepi pintu syurga. Tengok-tengok dalam syurga. Ya Allah, cantiklah. Ya Allah nak masuk dalam syurga. Ya Allah, Allah kata, memang duk kata dah. Dia nak salib sama Muhammad. Kata, pilih masuk tak apa. Tapi, dia tanya Allah. Tapi, ada tempat kat lagi dalam syurga ni untuk saya ni? Allah kata, ada. Kamu nak macam mana? Kamu tahu tak? Allah SWT. Allahumma salli ala Muhammad. Bayangkan kenikmatan-kenikmatan paling hebat dalam dunia. Orang yang dapat nikmat paling hebat dalam dunia. Seluruh apa yang dia miliki dalam dunia tu semua dia punya. Dia bayang tak? Semua yang ada dalam dunia ni semua milik dia. Oi banyaklah tuan-tuan. Nah. Kita sebarang jaya pun jalan tak habis <laughs> Semua yang ada kat Semarang Jaya ni semua milik kita. Keluar pada Semarang Jaya Pulau Pinang seluruhnya ni barang milik kita. Keluar pada Pulau Pinang ni seluruh pada Malaysia ni semua semua barang milik kita. Keluar pada Malaysia ni negara jiran ke, semua yang ada kat dalam dunia ni semua milik kita belaka. Kaya manusia paling kaya dalam dunia kot. Yang atas darat, yang dalam laut apa semua semua yang ada semua milik kita. Kaya tak? Kaya. Bagimu 10 kali ganda daripada itu. Itu kenikmatan yang akan diperoleh oleh orang yang paling last sekali masuk syurga. Dunia dan segala isinya, sepuluh kali ganda. Kita harap kita tak lah kot. Sebab ada dah, Nabi sebut dah nama dia siapa? Bukan nama kita kot. <laughs> Mudah-mudahan kan? Uh, tapi jangan duk kira lah nak masuk saat dalam neraka. Ha, tak apalah masuk zat-zat dalam kau pun jadi. Oi, jangan main lah tuan-tuan. Kalau boleh tak mau masuk, terus nak masuk syurga. Ashabul Araf pun tak mau. Ashabul Araf pun tak mau. Ashabul Araf ni di antara orang yang kena tunggu, kena dia panggil apa? Waitlist lah. Ha, kalau kita pergi dekat apa dekat uh, dekat airport tu apa mah? apa tu? Waitlist dulu adalah waitlist -wait la, tak ada lah kot. Tunggu kalau ada orang tak mai ke apa mau boleh masuk pi. Apa semua. Dan Saidina Muhammad nah ha? Oh, sekali baru masuk. Dan Allah SWT. Okay. Hadis-hadis berkaitan dengan penghuni Al-A'raf. Yang pertama, mereka daripada kalangan kaum yang pahala dan dosanya seimbang. Anjabir ibn Abdullah kal suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amistawat hasanat hasanatu sayiatu faqala ulaika ashabul a'raf lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Daripada Jabir Abdullah Ibnu Abdullah berkata, Rasulullah SAW pernah ditanya mengenai orang yang amal kebajikan dan amal keburukannya sama. Maka Rasulullah menjawab, mereka adalah penghuni al-A'raf, mereka tidak dapat masuk syurga padahal mereka sangat menginginkannya. Hadis diriwayatkan oleh Imam As-Suyuti rahimahullah taala. Yang kedua. Siapa yang kedua ni? Mereka ialah orang yang syahid berjihad di jalan Allah sedangkan mereka tidak mendapat izin ibu dan ayah mereka. Allah Salih ala Sayyidina Muhammad. Salih ala Sayyidina Muhammad. Nah. An Muhammad ibn munkadir an rajulin min muzayyanah qal su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ashabil a'raf faqala innahum qawmun kharaju usatan bi-ghairi idn aba'ihim faqut faqutilu fi sabilillah daripada Muhammad ibnu Munqadhir daripada seorang lelaki-lelaki di kalangan Bani Muzaynah yang mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya mengenai orang yang ashabul araf ni penduduk-penduduk ashabul araf sallallahu alaihi wa Muhammad Allahumma sallallahu alaihi wa sallam lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata sesungguhnya mereka satu kaum yang berangkat untuk berjihad fi sabilillah dalam keadaan derhaka kerana tidak izin tanpa izin ibu dan bapa mereka lalu mereka gugur di jalan Allah Subhanahu wa taala. Syahid tapi tak minta izin ibu ayah. Oh, sallallahu alaihi Muhammad dan. Dalam satu riwayat yang lain dengan lafaz sedikit berbeza. An Yahya bin Abdurrahman... Rahman Al-Muzani an abihi qal su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ashabil a'raf faqala hum nasun qutilu fi sabilillah bi ma'siyati abaihim famana'ahum min dukhulil jannah wa ma'siyatu ma abaihim wa mana'anhum nar uh, qatluhum fi sabilillah sallallahu alaihi wasallam Muhammad dari Yahya bin Abdul Rahman Al-Muzani daripada ayah ini berkata, Rasulullah SAW pernah ditanya mengenai penghuni para ala, penghuni Al-A'raf. Maka Rasulullah menjawab, mereka adalah orang-orang yang gugur di jalan Allah dalam keadaan derhaka kepada ibu bapa mereka. Mereka tidak dapat masuk tidak dapat masuk syurga kerana derhaka kepada ibu bapa mereka dan mereka tidak dapat masuk neraka kerana telah gugur berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang ketiga, Siapakah penghuni Al-A'raf? Mereka yang diletakkan di atas Al-A'raf menunggu keputusan daripada Allah Subhanahu Taala. Ibnu Jarir mengatakan kepada Huzaifah bahawa baginda pernah ditanya mengenai penghuni Al-A'raf, maka baginda menjawab bahawa mereka adalah kaum-kaum yang sama kebaikan dan keburukannya sehingga amal keburukannya mencegahnya masuk syurga sedangkan amal kebaikannya menahan hingga tidak masuk syurga. Huzaifah melanjutkan kisahnya bahawa kerana itulah mereka diberhentikan di atas tembok yang tinggi itu untuk menunggu apa yang diputuskan oleh Allah kepada mereka. Allahumma salli ala Muhammad. Lagi yang keempat, penghuni al-A'raf akan mendapat cahaya nur yang akan menerangi mereka sehinggalah Allah membuat keputusan. Ibn Jarir meriwayatkan melalui jalur dengan keterangan yang terlebih terperinci. Abu Hamid Ibn Abdul Rahman mengirimkan utusannya kepadaku sedangkan ketika itu di sisinya terdapat Abu Zanad. Tiba-tiba keduanya membicarakan satu pembicaraan mengenai penghuni Al-Araf tidak seperti yang disebutkan. Maka saya berkata kepada keduanya, jika kamu suka maka aku akan ceritakan kepada kamu mengenai apa yang pernah diceritakan oleh Huzaifah. Keduanya menjawab, ceritakanlah. Saya mengatakan bahawa sesungguhnya Huzaifah pernah menceritakan tentang penghuni Al-Araf. Huzaifah mengatakan, mereka adalah satu kaum yang diselamatkan oleh amal kebaikannya daripada neraka Tapi terhalang untuk masuk syurga oleh amal keburukannya Dan apabila pandangan mereka dialihkan ke puning-puning neraka Mereka berkata, ya Tuhan kami janganlah engkau tempatkan kami bersama-sama dengan orang yang zalim Ketika mereka dalam keadaan demikian Tiba-tiba Tuhanmu menjenguk dan berfirman kepada mereka Pergilah kamu dan masuklah kamu ke dalam syurga Sesungguhnya aku telah memberikan keampunan untuk kamu sallialala sayyid muhammad hmm. ibnu mas'ud mengatakan kelak di hari kiamat manusia akan dihisab maka barang siapa yang amal kebaikannya lebih banyak satu tingkatan daripada amal keburukannya maka dia akan masuk syurga barang siapa yang amal keburukannya lebih satu tingkat saja daripada amal kebaikannya maka dia akan masuk neraka kemudian Ibn mas'ud membacakan firman ini barang siapa yang berat timbangan kebaikannya hingga akhir ayat hingga akhir ayat berikutnya. Kemudian Ibn Mas'ud mengatakan bahawa timbangan amal dapat menjadi berat dan ringan hanya dengan kadar satu biji sawi sahaja. Ibn Mas'ud mengatakan pula, barang siapa yang amal kebaikannya sama dengan amal keburukannya, maka dia akan masuk. Barang siapa yang amal kebaikannya sama dengan amal keburukannya, maka dia termasuk penghuni al-A'raf. Para penghuni al-A'raf diberhentikan di atas sirat kerana itu mereka mengetahui ahli syurga dan ahli neraka apabila mereka melihat kepada ahli syurga mereka mengatakan salamun alaikum apabila mereka menoleh pandangan mereka ke arah kiri mereka mereka melihat ahli neraka lalu mereka bersama berdoa ya tuhan kami janganlah engkau tempatkan kami bersama orang-orang yang zalim mereka meminta perlindungan kepada Allah agar jangan ditempatkan bersama ahli neraka imam masuk mengatakan Adapun orang-orang yang mempunyai amal kebaikan mereka diberi nur yang dengannya mereka dapat berjalan. Tengok eh? Ha? tempat tu gelap. Gelap segelap-gelapnya. Orang yang ada kebaikan Allah bagi dekat dia nur, cahaya berdasarkan kepada amalan dia. Maka dia menggunakan nur cahaya tersebut, sania Allah Samad dengannya dia dapat berjalan. Nur itu menyinari bahagian depan dan bahagian sebelah kanan mereka. Pada hari itu, setiap hamba diberikan nur. Demikian pula setiap umat. Tetapi apabila mereka sampai di sirat, maka Allah mencabut nur setiap orang munafik, laki-laki dan perempuan. Ha. Waktu awal itu dapat. Sampai di sirat, Allah cabut nur. Daripada kalangan orang munafik dan orang munafik, laki-laki dan perempuan. Ketika ahli syurga melihat bahawa mereka tidak bersuara dengan orang-orang munafik lalu mereka berkata wahai Tuhan kami sempurnakanlah cahaya bagi kami surah tahrim ayat 8 adapun penghuni al-araf nur mereka tidak dicabut daripada mereka tapi tetap berada di hadapan mereka. Tentang ingat ingatlah ha? nanti di padang mahsyar kita semua ada nur, semua ada cahaya masing-masing. Semua ada cahaya masing-masing dalam riwayat ni cerita. Ah ha? riwayat Ibnu Jarir bila sampai-sampai dekat Sirat, orang-orang munafik ni Allah cabut cahaya daripada dia. So dia kegelapan. Dia tak nampak jalan. Ada orang yang cahaya dia terang. Nampak sejuh mata memandang. Ada orang yang cahaya dia dapat tak takat nampak dekat dapat kaki dia aja. Ada orang yang cahaya dia sekejap ada, sekejap tak ada. Tuan-tuan. Tapi orang yang Allah tempatkan di Ashabul Araf, mereka ni tetap ada cahaya. Cahaya Sampai bila ni? Sampai Allah mai nanti Untuk putuskan depa ni nak pergi mana? Allah SWT Maka Di tempat itulah Allah menyebutkan Keadaan yang berfirman iaitu Mereka belum masukkinya Sedangkan mereka ingin Segera masukkinya Mereka hanya mampu berkeinginan Untuk masukkinya Ibn Mas'ud Melanjutkan kisahnya Bahawa sesungguhnya Ada seorang hamba Apabila mengerjakan Satu amal kebaikan Dicatatkan baginya Sepuluh kebaikan Apabila dia berbuat Satu keburukan maka tidak dicatatkan mereka satu dosa, satu keburukan. Kemudian Ibn Abbas masuk mengatakan, binasalah bagi yang satunya mengalahkan puluhannya. Minasalah bagi so, bagi orang yang satu kalahkan yang sepuluh. Faham tak dia kata apa? Buat baik dapat sepuluh. Buat jahat dapat satu. Pelik tiba-tiba pergi depan Allah dosa banyak pahala sikit. Celakalah, binasalah orang ni. Yang satu tu boleh challenge dengan yang sepuluh. Pelik. Demikian meniru Ibn Jarir. Yang berikutnya hadis tentang Ashabul Araf ni yang terakhir saya baca. Allah akan mengampuni mereka. Dibersihkan di, di sungai Nahrul Haya. Dan akan ada tanda pengenalan pada mereka. Ibn Jarir meruatkan hadis Athar daripada Ibn Abbas mengatakan bahawa Al-Araf tembok di antara syurga dan neraka. Para penghuni Al-A'raf berada di tembok tersebut hingga pada ketika Allah mengampunkan mereka. Maka Allah membawa mereka ke sungai yang dinamakan Nahrul Hayah. Yang ini sungai kehidupan. Kedua sisi sungai itu terbuat daripada batangan emas yang dihiasi mutiara-mutiara. Sedangkan tanahnya adalah kasturi. Lalu mereka dilemparkan ke dalamnya hingga tubuh mereka menjadi elok. Dan pada leher mereka terdapat tahi lalat putih yang menjadi tanda pengenalan mereka. Apabila tubuh mereka telah menjadi cantik, lalu mereka dihadapkan di hadapan Tuhan yang Maha Pemurah. Lalu Allah berfirman, harapkanlah sesuka hati kamu, mintalah apa yang kamu nak. Maka mereka, mereka pun berharap sehingga habis cita-cita mereka minta. Apa dia pun nak minta semua sampai tak ada apa dah. Minta semua-semuanya. Lalu Tuhan berfirman kepada mereka bagi kamu Semua yang kamu harapkan itu menjadi kenyataan Dan hal yang semisal Sebanyak 70 kali ganda Setelah masuk ke dalam syurga Sedangkan pada leher mereka terdapat tanda putih Yang jadi pengenalan mereka Jadi tanda pengenalan mereka Mereka dinamakan orang-orang miskin dalam syurga Allah Rabbi Tuan-Tuan Sahabullah Dan yang terakhir Mereka adalah yang paling akhir diperhitungkan Ibn Jarir menceritakan bahawa Rasulullah SAW pernah ditanya mengenai penghuni Al-A'raf. Maka Rasulullah berkata mereka adalah hamba-hamba Allah yang paling akhir mendapat keputusan. Perkaranya di antara sesama mereka. Apabila Tuhan semesta alam telah selesai daripada melakukan keputusan di antara sesama hambanya. Maka Allah berfirman, kamu adalah satu kaum yang dikeluarkan dari neraka berkat amal-amal kebaikan kamu. Tapi kamu masih belum dapat masuk ke syurga. Kamu sekarang adalah orang-orang yang dimerdekakan olehku daripada neraka maka bermain-mainlah di dalam syurga sesuka hati kamu wallahu alam tuan-tuan demikianlah na sali ala si Muhammad nah, sebab sedikit tentang keadaan uh, ashabul araf nah, penutupnya Imam Qurtubi dan lain-lain meriwayatkan sehubungan dengan pengertian mereka ada 12 pendapat mengenai ashabul araf Nah, antara lain ada yang mengatakan mereka adalah orang baik-baik yang panik dalam menghadapi keadaan menakutkan di hari akhirat. Ada ada ulama sebut tu. Siapa yang diletakkan di Ashabul Arah tu? Bila duduk ke akhirat tu dia tak boleh terima, dia takut sangat. Dia anxiety, dia ketakutan sangat maka Allah ambil dia letak dekat situ tempat. Tempat duduk kat situ nama sahabat Arah. Last sekali baru check dia. Ha, Rasulullah Azza Nah, ada juga mengatakan mereka sejumlah manusia melihat-lihat keadaan manusia yang lain. Ada ada yang kata Ashabul As Arah ni tempat dia dia nak pergi tengok aja. Dia ni dia tengok neraka lagu mana, dia boleh tengok macam, macam tempat bersiar-siar macam tu. Ada yang kata lagu tu ke? Salih Alasi Muhammad ada pendapat yang lain kata apa? Mereka adalah para nabi. Ha. Dan, dan ada pendapat yang lain kata mereka adalah para malaikat. Wallahu alam. Tuan-tuan nanti tuan-tuan tengok sendiri ke Ashabul Arah. Hal Arah tu macam mana? Cuma tak maulah jadi Ashabul Arah. Ha, kita minta pada Allah Agar kita nanti Kalau bolehnya Dengan izin dan rahmat dan kasih sayang Allah Kita nak masuk syurga tanpa hisap ha, nah, Terus je masuk syurga Tanpa Allah perhitungkan Dosa-dosa nah, dan kebaikan nah, Dosa-dosa kita insya Allah Dan cukup sekadar itu nah, Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap Mudah-mudahan nah, sedikit pada perkongsian kita ni Jadi uh, manfaat kepada kita insya Allah Salih Allah, saya Muhammad Aku lukau lihada Wa astaghfirullahalaih walakum والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد وعلى سبي أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وجعلنا من عبارك الصالين ودين الصراط المستقيم اللهم أرنا حقا حقا وردقنا اتباعه وأن باتلا باتلا وارزقنا الشنابا صلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبارك والسلام الحمد لله بعلمه Tuan, -tuan ada dua ada satu pengumuman insyaallah. Yang pertamanya saya nak minta macam mana tadi, saya nak minta semua orang start istighfar. Mula hari ini semua orang start istighfar paling kurang 100 kali. Dan kita kita doakan supaya Allah mengangkat wabak ini dan Allah selesaikan masalah ni. Ha? dengan seberapa segera. Yang keduanya dekat luar sana tuan-tuan saya buat jualan sikit untuk membantu dana pengurusan kompleks Islam Darul Faizin. Kami buat madrasah, kami tak ambil yuran. Jadi nak cari dana tu kami buat jualan susu. Susu yang jual tu susu kambing. Kita campur dengan beras perang. Kita campur dengan kurma untuk ganti gula. Ha, uh, dia orang kecil ke, orang nak diet ke boleh minum susu tu. InsyaAllah dia salih al-Sin Muhammad tak menggemukkan. Mudah-mudahan. Sebab apa? Sebab saya tak masukkan gula, saya gantikan kurma untuk gula tu. Untuk ganti gula tu. Dan uh, sedap insyaAllah dan ada apa ni beras perang untuk bagi kenyang perut sikit. Insya-Allah tuan-tuan tuan boleh dapatkan kat luar sana tuan-tuan belilah dengan niat untuk membantu uh, makhat saya insya-Allah. Mudah-mudahan Allah menggantikan kepada tuan-tuan yang lebih baik dan Allah memberikan kebaikan dalam kehidupan tuan-tuan insya-Allah. Wallahu a'lam.